Anda pernah dengar akronim KPKT? Ha, KPKT merupakan Kementerian Pembangunan Kerajaan Tempatan yang merealisasikan kemakmuran bersama melalui perumahan yang berdaya huni, perkhidmatan perbandaran yang mampan dan perkhidmatan kebumbaan yang efektif serta meningkatkan kualiti hidup rakyat. KPKT mempunyai 6 jabatan utama iaitu Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, JBPM, Jabatan Perancangan Bandar dan Desa, Plan Malaysia, Jabatan Kerajaan Tempatan, JKT, Jabatan Perumahan Negara, JPN, Jabatan Landscape Negara, JLN, Jabatan Pengurusan Sisa Pepejal Negara, JPSPN. Selain jabatan, KPKT juga mempunyai 6 agensi yang mempunyai fungsi penting dalam pembangunan negara: Tribunal Perumahan dan Pengurusan Strata, TPPS, Institut Latihan Pembangunan Kerajaan Tempatan, IKPKT, Urbanize Malaysia, Perbadanan Prima Malaysia, Syarikat Perumahan Negara Berhad, SPNB, Perbadanan Pengurusan Sisa Pepejal dan Pengurusan Awam, SWCOM. KPKT sentiasa komited dalam memajukan perumahan dan kerajaan tempatan negara demi masa hadapan dan pembangunan Malaysia yang lebih baik. Untuk maklumat lanjut, layari www.kpkt.gov.my.